So kita dah sampai di Tanjung Ru. So kita nak pergi main mangrove. Kita pergi main mangrove. So jom kita pergi tengok apa ada aktiviti sini. Let's go. Campur lusa ya. Jangan lama sangat. Tengok dia makan orang punya oren sampai kosong. Kalau nak makan dah tak ada. Boy dia makan seorang yang oren ni. Nampak ni orang bersalah. Okay bang, terima kasih bang. Cuba lagi 011 1454. So settle dah mangrove. Kita akan pergi ke cable car pula. Alright, stay tune.
takut tak? Takut tak? Takutnya. Takutnya. Tak takut. Guys, so hari ni aku nak check out dah. Aku nak check out. Aku ada masa lagi. So aku punya flight pukul 10 malam. So mungkin aku nak ronda-ronda dulu lah. Kita ronda-ronda dulu Langkawi, kita tengok apa yang ada. Okay guys, so tadi kita orang nak pergi makan dekat nasi dagang Pak Malau. Nasi dagang Pak Malau tapi macam biasa benda viral. So benda sesak lah sekarang. Jam teruk. So sekarang ni aku beralih tempat ke nasi dagang tepian Bangau. Apa nama tak, jadi aku cek balik. Tempat dia macam ni. Okay, depan gunung. Okay, tepi sawah. So kita nak try makanan kat sini sedap tak? Kalau sedap, kita promote. Alright, jom, let's go. Nasi dagang dia juga memang mantap. Mantap nasi dagang dia, sedap Tengok view pula. Lama sedap. Macam mana sedap? Try nasi ganja dia. Semua rahim. Aku cakap betul ni. Aku cakap betul-betul Aku cakap betul-betul, korang memang wajib datang sini. Kalau datang Langkawi, selain nasi dagang Pak Malau, korang wajib datang sini. Warung Bangau. Warung Bangau sebelah aja dengan Pak Malau. Korang wajib datang. Wajib datang. Why? Sama. Adik nak tanya, nama tempat ni apa? Warung Bangau Sawah. Warung Bangau Sawah. Ya. Ni masuk YouTube. Nanti saya recommend. Okey. Makan semua best. Terima kasih Dek. Jumpa lagi. Okay bro, so last shot di tempat dia. Nice. So tempat ni memang underrated. Sangat-sangat underrated. Tersorok. Alright gang. Okay guys, so cok kita iklan dulu. So kepada korang yang mana nak pakai GoPro, yang teringin nak pakai GoPro, nak try shoot guna GoPro, nak berenang dalam air, nak ambil gambar lawa-lawa, so jangan lupa follow IG Al-Faizi GoPro Rental, di mana dekat situ korang boleh sewa GoPro dengan harga yang sangat-sangat berpatutan. So tak perlulah kau nak keluar modal untuk beli GoPro. So Al-Faizi GoPro Rental, jangan lupa. Sekarang kami berada di Tanjung Ru, Langkawi.
semua okey kot? Kak? Okey. Kau nak cerita dulu? Ya? Cik aku ada kemek ke apa? Okey lah adik. Ya, ni saya buat YouTube. Ha. Ni saya nak recommend lah. Abalan dan juga isteri dia. Dia punya servis memang mantap. Dia buat sewa kereta, dia buat travel juga. Thank you. So memang puas hati lah. Okey Kak, nanti kisah dengan Abalan. Okey, insya-Allah. Okey Kak. Terima kasih dek. Nanti nombor dia semua ada kat bawah. Okey, terima kasih Kak. Assalamualaikum.